Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan dan puan, okay, malam ni saya nak share satu tips tentang batuk sesama demam. So sekarang ni ramai balik kena kan, kena COVID ke ataupun kena batuk sesama demam, tiba-tiba anak demam panas kan. Saya pun baru kena juga demam, sakit tekak sangat, nak telan tak boleh, Masya Allah. Tapi yang teruk sangat sakit tu semalam je, Masya Allah, Alhamdulillah. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح المغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Jadi sekarang ni banyak batuk, demam, sakit tekak kan, sesama. Jadi tips yang pertama ialah kita elak benda yang boleh menjemput kuman tu datang ke kita lah. Dia menyerang saluran pernafasan melalui tekak lah kan, masuk ke hidung ke tekak. Tapi yang mula kita akan rasa sakit tekak, batuk, demam kan, sesama. Tu semualah bersin kan. Tapi kalau dah bersin, sesama yang runny nose, itu menunjukkan dia proses pemulihan. Badan kita cuba menolak kuman tu keluar daripada badan kita melalui bersin, sesama dan juga batuk. Tapi batuk yang lembab, bukan batuk yang kongkeng-kongkeng, yang kering, yang sakit dada, yang rasa macam dada nak terkeluar kan. Itu kuman tu dah masuk, takut masuk paru lah. Jadi kita kena buat benda yang positif, maksudnya ambil benda-benda yang boleh mengelak dan juga benda yang boleh membantu mengatasi dia kan. Dan juga kena mengelakkan benda-benda yang boleh menjemput dia datang kat kita, disebabkan oleh benda tu bersifat toksik, radang, melemahkan sistem imun, melemahkan sel, fungsi sel kita, melemahkan organ tisu tubuh kita, sistem tubuh kita kan. Jadi dengan senang virus tu, bila kita terdedah, memang kita selalu terdedah sekarang ni. Memang exposure tu di mana-mana tempat saja memang ada kan, mana-mana tempat mesti ada orang kan. So jadi kita kena kuatkan badan kita dan dengan cara mengambil benda yang baik, manfaat, menguatkan tubuh kita, dan mengelakkan benda yang mudarat, yang melemahkan tubuh kita, melemahkan sistem imun kan, yang menyebabkan virus tu boleh infect sel kita dan dia membiak replicate. Begitu Jadi kita tak membenarkan tu. Jadi kita kena buat dua perkara ni lah kan. Jadi kita pergi kepada benda yang kita elak dulu. Jadi kita kena jagalah pemakanan kita, khususnya pemakanan lah, sebab benda ni direct masuk dalam badan kita. Makanan dan minuman lah kan, direct masuk dalam badan kita lah. Dan dia yang akan sama ada menguatkan atau sebaliknya melemahkan sistem tubuh kita kan. Jadi benda yang melemahkan, memudaratkan, meradangkan tubuh kita, macam makanan yang banyak bahan-bahan kimia, bahan-bahan aditif, pewarna, perasa, tiruan, pemanis tiruan, emulsifier. Ini benda yang sama juga lah kan. Maksudnya makanan-makanan yang, produk-produk makanan yang ada benda ni. Kalau saya nak kata produk makanan yang diproses, semua diproses. Kalau di rumah pun dimasak tu diproses juga kan, betul tak? Tapi kalau diproses, tak ada bahan-bahan aditif kimia, dan okey. Tak semestinya makanan yang tak diproses. Jadi kena baca label ingredient. Ada tak pemanis tiruan? Ada tak? Emulsifier? Ada tak? Pewarna tiruan? Perasa tiruan? Bukan perasa tiruan tu Ajinomoto Perasa tiruan ni yang rasa rambutan, rasa koko, rasa durian,
rasa pandan benda tu tak ada, tapi rasa dia ada. Itulah bahan kimia yang kita kena elak. Kemudian kita kena elak juga benda-benda macam makanan yang tinggi residu racun pertanian. Residu racun pertanian yang dia spray lah. Pesticide, herbicide, dia punya bahan aktif dia glyphosate lah kan. Dan juga insecticide, fungicide, semua side-side dia spray kan yang tinggi. Yang ni memang susah kita nak. Saya cakap ni base kepada asas makanan sihat kita. Jadi kalau kita kata makanan diproses, makanan ringan, makanan yang junk food kan, jadi merangkumi semua, jadi semua tak boleh makan lah. Jadi makanan yang dipackage di kedai, di pasar raya tu semua tak boleh makan lah, semua makanan proses. Junk food maksudnya makanan ringan yang tinggi kalori tanpa adanya zat mikronutrien, vitamin, mineral, electrolyte, antioksidan, phytochemical kan. Tak ada. Itu maksud junk food lah. Dan ditambah dengan bahan-bahan aditif kimia, perasa, pemanis tiruan, pewarna tiruan, emulsifier kan, begitu. Alright. Jadi makanan tinggi residu racun pertanian ni khususnya Roundup, glyphosate, ialah fokus pada tepung gandum, oat, barley, soya. Yang ni yang diimport. Ini sangat tinggi glyphosate residual. Ini akan melemahkan sistem imun dan menjemput virus. Senang menyerang sel-sel tubuh kita. Kemudian yang ketiganya, minyak sayur. Minyak sayuran ni sensitif sikit. Minyak masak lah, minyak sayurnya. Minyak RBDR, refined, chemical refining, bleaching, deodorize. Minyak masak lah, minyak yang biasa kita makan. Ini kena kurangkan minimum. Kalau di luar memang kita kena kurangkan sebab biasanya diguna minyak recycle dan lepas tu diguna banyak kali kan. Kalau minyak tu dah gelap, memang ini akan menjadi radang, merosakkan sel dan sistem imun dan melemahkan sistem badan kita lah. Jadi mudah kita kena batuk. Contoh kita makan goreng-goreng ni saya batuk. Sebab apa? Sebab dia sangat meradangkan, merosakkan sel, termasuk sel-sel imun kita lah kan. Kurangkan minimalkan, kalau tak dapat elak kurangkan lah. Okey. Jadi itu tadi kita sebut. Jadi maknanya kalau tepung gandum yang ada residu racun pertanian glyphosate, yang ada tepung gandum maksudnya kuih-muih, biskut, roti, kek semualah. Ni semua tinggi glyphosate. Kalau orang yang memilih diet bebas gluten dah senang lah. Dah satu makanan berasaskan tepung gandum dia dah tak makan, dan barley kan. Benda ni memang tinggi glyphosate kecuali organik. Tahu di kedai mana nak dapat kuih-kuih, biskut, roti organik, susah kalau ada pun mahal. Susah nak dapat. Di KL, Lembah Kelang je yang ada jual lah. Tempat lain payah nak dapat. Okey. Bukan tak boleh makan tepung gandum, tetapi kena cari yang organik. Jadi ada dia punya kebolehan dia. Tak ada rigid. Semua gluten tak boleh makan. Boleh makan gluten dengan syarat organik. Dia bebas GMO dan dia sangat rendah, kalau ada pun sangat rendah residu racun pertanian, glyphosate tu tadi. Okay. Kemudian buah-buahan dan sayuran. Kita makan buah-buah, biasa kita beli buah kan, buah import, apple, mata kucing. Mata kucing tambah sekali, itu banyak spray tu kan. Mata kucing spray kimia banyak. Tapi kalau macam buah duku langsat, dokong kan, buah-buah macam ni orang tak spray. Buah-buah musim ni orang tak spray. Rambutan atas pokok tu kan, dan orang tak spray. Yang ada semut tu kan memang tak spray lah. Itu okey kan. Yang spray ni memang senang kena batuk dan sakit tekak. Saya baru ni kena lepas makan buah mata kucing, masya-Allah.
beberapa orang ahli keluarga saya kena. So mata kucing kena hati-hati mata kucing. Kemudian buah apple jangan makan kulit dia. Itu banyak chemical. Itu akan meradangkan tekak. Meradangkan tekak, senang kuman. Expose kuman terus masuk dalam sel. Dia beranak pinak dalam sel kita mudah kan. Jadi buah apple, buah lime, buah pear semua tu kena dibasuh bersih. Seloknya rendam dalam air garam 10 minit. Garam apa pun tak apalah, garam laut ke garam putih ke tak kisah. Kan? Kalau orang rajin soda bikarbonat pun boleh. Lemon pun boleh. Kan? Tapi senang garam. Garam pun boleh bunuh kuman dan dia boleh keluarkan bahan-bahan toksin, bahan chemical, residu racun yang melekat di kulit. Kan? Rendam 10 minit, kita gosok-gosok kulit tu dengan tangan kita, gosok ataupun dengan span, kita cuci kulit dia. Lepas tu lalu ikut air pipe yang bersih, cuci dengan kita gosok dengan tangan ataupun span khas untuk dia. Kan? Okey, cuci tu, kemudian Allah. Dah habis lah. 11 minit lah Saya ingat dah buat TikTok, tak apa, kita buat YouTube je lah. Video YouTube, sebab TikTok 10 minit sangat pendek Kemudian kita kena apa tadi? Buah-buahan tadi Buah apa lagi yang ni? Begitu kan sayuran hijau, sayuran daun-daun, kobis kurang lah. Bunga kobis kurang, residu racun pertanian paling kurang Tapi macam mana pun kami rendam kat air garam. Kan? Sayur sawi, sayur bayam, semua sayur-sayur lah. Semua spray lah. Kecuali organik kan. Atau kita tanam sendirilah. Ulam raja, itu tak payahlah. Kan? Ulam-ulam, daun tenggek purung, daun selum. Yang tu biasa orang tak racun. Kan? Itu insyaAllah. So daun-daun sayur ni semua kena rendam 10 minit. Lepas tu cuci dengan air bersih lah. Gitu insyaAllah. Jadi dia akan mengurangkan lebih 90% residu racun pertanian, pesticide khususnya lah. Kan? Pesticide, insecticide, fungicide. Glyphosate tak ada herbicide tak ada pada sayuran dan buah-buahan. Itu untuk tanaman semusim bagi bijirin. Okey. Kemudian baru kita ambil benda-benda yang bermanfaat lah. Bermanfaat ni banyak kita boleh ambil. Kan? Tapi sekarang ni kalau makan madu pun tak berapa berkesan. Tak kira madu hutan ke madu tualang. Tapi madu kelulut powerful sebab dia masam kan. Dan dia punya sifat antimikrobial dia lebih tinggi pada madu biasa. Dan madu sidir Yemen, madu sidir Himalaya, madu sidir daun bidara. Dia ada bahan aktif antimikrobial. Dan juga madu yang Australia tu, madu tea tree tu, madu apa nama dah. Yang ada tea tree tu kan. Yang dia ternak lebah di kawasan pokok tea tree yang hisap bunga manisan bunga daripada pokok tea tree. Itu ada bahan aktif antimikrobial. Itu pun bagus juga. Manuka, madu manuka. Lagi tinggi dia punya faktor manuka, lagi tinggi sifat antimikrobial dia lah. InsyaAllah. Gitu. Kemudian, kalau kita minum teh yang berkualiti. Teh Arab macam Kabus, teh organik, teh Darjeeling, teh Mildura, itu semua teh yang berkualiti punya. Teh Ceylon, kan? Kami ada teh hijau daripada Ceylon insyaAllah. So teh tu buah cinnamon sikit. Cinnamon serbuk ke stick ke boleh rendam sikit. Ataupun bunga lawang kan. Ataupun daun pudina. Itu semua bersifat antimikrobial. Dia membantu merawat batuk kita dengan cepat kan. Cinnamon dengan bunga lawang tu lagi bagus sebab dia bersifat antivirus yang kuat very potent masya-Allah. Kemudian bila kita buat sup protein lah, sup ikan ke, sup ayam kampung ke, sup puyuh, sup kambing, sup ketam, sup udang, kita ubur
herba-herba yang bersifat antimikrobial dan anti radang, antioksidan tinggi. Ubuh halia, bunga lawang, cinnamon, kulit kayu manis. Bawang putih ataupun bawang besar, kan, onion ataupun garlic, salah satu. Cengkeh, bunga cengkeh, serai, kan, benda ni bersifat anti radang. Jadi kita campurlah bawang besar, halia, bunga lawang, kan, bunga lawang atau cengkeh. Kalau ada buah cengkeh tak payahlah bunga lawang, nanti dia punya rasa tu tak sedap ke, ataupun tak tahulah, mengikut resepi tuan-tuan dan perempuan. Kalau saya salah satulah bunga lawang, kalau bunga cengkeh. Jadi tak campur dua ni, kan. Lepas tu serai. Serai. Ni semua bahan bersifat herba rempah untuk buat sup, bersifat antivirus, antimikrobial, anti kuman lah. Masya Allah. Boleh membantu merawat batuk. Jadi minum sup dia banyak. Kalau anak-anak kita kena setahun, 2 tahun, boleh bagi sup ni. Sup protein yang ada herba antimikrobial. Masya Allah. Apa dia? Halia, serai, bawang besar ataupun bawang putih, salah satu. Cengkeh, bunga cengkeh ataupun bunga lawang, salah satu juga. Cinnamon. Kulit kayu manis. Boleh bubuh, insya-Allah. Ni khusus untuk merawat batuk, demam, kan. Tak lalu makan, bagi dia sup protein. Sup protein ni dia cepat diserap dalam badan, dan untuk menguatkan sel, untuk menggerakkan fungsi sel balik. Baru dia lalu nak makan lah. Dan boleh bubuh kurma merah atau red date sikit, 3-4 biji ke 5 biji dalam sup protein. Sebab kurma merah ada bahan aktif bersifat antiviral, antimikrobial, dan dia ada mani-mani masam, jadi sedap lagi sup tu. Masya Allah. Nak buah goji sikit pun boleh. Goji pun ada sifat antiviral, buah goji, sebab dia ada sejenis protein panggil lektin tu bersifat antiviral. Masya Allah. Banyak makanan kita yang ada sifat antiviral. Tapi kena masak sup tu, kita kena renehkan lah, janganlah api besar sangat, jadi rosaklah khasiat bahan aktif compound dalam herba-herba tersebut, dan juga protein, kan. Protein pun tak keluar, larut dalam air. Jadi guna api sederhana. Kita tahu masak ubuh asam keping sikit. Asam keping pun bersifat antimikrobial. Alright, insya-Allah. Ataupun lemon pun boleh. Okey, renehkan. Kemudian last sekali bubuh garam. Kau boleh garam yang bebas bahan aditif. Apa-apa aditif, tak mau apa-apa aditif. Garam yang bebas bahan aditif. Faham? Last sekali 5 minit ke sebelum nak angkat ke, atau dah angkat, bubuh lagi bagus. Bubuh garam. Dan baru sup protein tersebut mempunyai khasiat untuk meningkatkan fungsi sel dan juga boost immune system, kan. Jadi dia jadi sup berherba antimikrobial, antiviral, begitu. Insya-Allah. Ni sangat bagus. Sup protein ni kita boleh guna apa-apalah. Ikan atau kambing atau ketam, seafood, udang, ataupun ayam kampung lah, puyuh, kan, burung merpati, kan. Tapi lembu tak digalakkan. Kalau orang sakit, demam ke batuk ke apa, tak digalakkan makan daging lembu. Sebab daging lembu ni dia mengotorkan darah kita dan menjemput virus dan kuman membiak dalam badan kita. Itu daging lembu. Tak kira daging lembu tempatan ke, import ke, tak kira. Ataupun daging lembu organik pun tak boleh. Sebab memang daging lembu dia bersifat gitu, kan. Kambing boleh, lamb boleh, insya-Allah. Okey, semoga manfaat, insya-Allah. Dan ada lagi benda lain, tak apa, ini untuk setakat ni sampai di sana saja dulu. Saya share macam mana tips-tips kita untuk mengelak keluarga kita dan diri kita daripada jangkitan kuman sekarang yang banyak. Jangkitan kuman, virus dan kuman lah, macam-macam kuman lah, bakteria tu lah, batuk ni, batuk yang susah nak baik, rawat susah nak baik. Tu antara tips dia lah, insya-Allah.
bermanfaat insya-Allah. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin.